deux. Yeah, the puppy. The puppy. Yeah, pelan-pelan. Ah. Pelan-pelan. Yeah. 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 Iya, pelan-pelan. Ah. Yuk, lagi. Maju ah, maju ah. Ceng, maju, maju. Naik ke atas, naik ke atas. Naik ke atas. Naik ke atas, yuk. Hmm? Kok turun? Yeah. Duduk naik, naik, naik. Enggak, papi naik, papinya naik. Sini sayang. Papi. Hmm. Hmm, sayang. Sini. Ah. Sini, sini. Ini ada mainan ya. Tapi sini nih. Nih ada mainan nih. Ini ada mainan sini. Nih. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ini mainan itu, mainan. Sini nih. Nih. Sini dulu. Sini dulu. Sini, nih main mobilan, mobil. Nih, sini mobil. Nih. HP. Nih mainan.
Di sini mainannya. Ada penyusup. Ini mami. No.
Sini. Hello. Hello. Satu mobil atau orang?